Kucing pinter nangkap ular. Iya. Malah untuk mainan. Anak dan gigit. Keroyok, Cing. Mbak sini, Mbak sini. Mbak sini keluar. Malah mainan ah. Pegang-pegang balaknya nah. Enggak kayak tali we. Sini keluar, Cing. Tonton ae ra dadi burak. Jadi ya gitu pangan. Sini, Mbak sini, Cing. Enggak sana semua. Ini ada anunya nih. Awas ini simpen. Baru beli tadi tuh. Wes rasa bugar lah. Kayak digigit. Digurak parane rono. Jangan cuma sama tuh sana. Tutup. Tutup. Tapi ndak anu yo, ndak gigit ularnya. Yo gigit tapi tidak terasa dia. Kalau nak gigit langsung pegang balaknya. Kucing pinter. Dia tuh gigitnya ndak nianan, Pak ya. Kalau nianan dia mati lah ularnya tuh. Untuk mainan. Nis. Baca ini, Nis. Bengok, ini dah. Gerak mano. Di situ tak wani. Iya, yang sikapnya takut. Ulah apa ya itu ya? Lari angon ndak, Pi? Tali picisnya. Nek petali pice kok lari angon ini. Ke malah ndase tinggi. Dan nggih. Ditemek ada tenet ngono ndak sih kadang-kadang. Nek iki marai anu, apa jenenge iki? Ilate iki metu-metu. Yang itu takut yang hitam. Dan kayak tali ya. Mungkin dari tadi nih, bawa nama masuk. Aduh, waduh.